Selamat datang ke Nasir's Kitchen, saya Nasir dan hari ini kita akan belajar masak satu hidangan dari Thailand yang sangat terkenal, Tom Yum ayam. Biasanya orang guna satu resipi untuk semua jenis Tom Yum. Di Thailand, Tom Yum udang dan Tom Yum ayam dua masakan yang berbeza. Kalau nak tahu perbezaannya, tonton video ni sampai habis. Jika belum subscribe, sila tekan butang subscribe. Jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan, 700 gram daging ayam. Di sini saya gunakan daging peha, lengkuas, daun limau purut, serai, lada kering, bawang merah. Bahan-bahan inilah yang membezakan Tom Yum ayam dengan Tom Yum udang. Limau nipis, cili padi, akar daun ketumbar, tomato, cendawan tiram, cendawan jerami, cube pati ayam, paste cili Thai atau 6 prik pau, sos ikan, cendawan jerami dipotong 2, tomato kita potong 4, titikkan serai, potong kecil, iriskan lengkuas, koyakkan daun limau purut, bawang dipotong 4. Panaskan kuali tanpa minyak dan bakar keratan bawang kita sehingga berwarna perang gelap. Seperti ini. Kemudian kita masak cili kering kita perlahan-lahan sehingga garing tetapi jangan sampai hangus. Masak 1 liter air dan masukkan 1 cube pati ayam. Masukkan cili kering, bawang yang kita bakar tadi, masukkan daging ayam. Tambah 1 sudu besar sos ikan. Renihkan ayam selama 20 minit. Kalau nak guna dada ayam, tak perlu renihkan dulu sebab daging dada akan menjadi keras dan liat jika dimasak terlalu lama. Sekarang kita tambah serai, daun limau purut dan lengkuas. Inilah bahan asas Tom Yum. Tambah akar daun ketumbar, cendawan tiram, cendawan jerami, sedikit asam jawa. Biasanya kalau Tom Yum udang atau seafood, kita gunakan air limau nipis sahaja. Tetapi untuk Tom Yum ayam ada sedikit perbezaan. Cili padi yang telah dipatahkan. Berapa banyak terpulang pada selera masing-masing. Tambahkan sedikit lagi sos ikan jika perlu. Ini juga ikut selera masing-masing. Ada yang suka lebih, ada yang suka kurang. Sekarang kita tambah air limau nipis 3 sudu besar. Tambahkan sedikit garam jika perlu. Dan juga sedikit gula. Buah tomato. Daun ketumbar,
Dan akhir sekali 1 sudu besar paste cili Thai 6 prik pau. Bahan-bahan seperti serai, lengkuas dan daun limau purut hanya digunakan semasa memasak dan bukan untuk dimakan. Keluarkan sebelum dihidangkan. Kalau nak tinggalkan sedikit saja sebagai hiasan. Tom yum ayam siap. Selamat mencuba. Kalau masih belum lagi subscribe, sila tekan butang subscribe dan loceng, like, komen dan share video ini.